Mentan waras bi kekubur. Penkreu Elon Musk sendiri bilian. Ban penkut ya kencing syatungan. Kat kum geripuan laong. Elon Musk undi wadi ke stok jongka kali Tesla. Lada ka UN World Food Program. Kelab ban wanra ya kenu-kenu kelab ban penkut ya kencing syatungan jogi beri beduk besuk. Hakal leng ke pertai. Kene kencing keren jong Elon Musk. Kalawan hadian bau chief jongka UN World Food Program. Ula penmi ya kencing tau balaong. Tangguh beri hukum Elon Musk ber Jeff Bezos. Kibala ban pendo ia kejingap tangan jogi babuan hak keleng ke pertai. Kene kedi kejing tho jong Elon Musk hat Twitter. Empat hang ni ulah tho. Lada ka UN World Food Program kala ban batai. Bakum nu katakan riu bilion dolar kala ban penkelai kejingap tangan jogi babuan hak keleng ke pertai. Mentah-mentah ngandi ke stok jong ke kali Tesla. Tangba. Batai mentah. Nakal yang ucip ke UN World Food Program. Ula jubab, ambak katakan ribu bilion dolar. Kanom laban penkut ya kejingat tangan jugi beriau. Henry kan yarab ya sau par milion ngut ki beriau. Ki badan hat temit jong kejingat tangan. Nakal yang Elon Musk ula jubab yang. Ambak sungguh bahaban pelajar kejingmun neka plan. Kenang bagi beriau. Kini ui syai kepisah kalen. Kublish buat.